Hai semua, selamat kembali. Minggu abang tak upload video, rindu abang ke tak? Rindu ke tak? Rindu ke tak? Rindu tak? Kalau rindu, cuba korang bagi emoji love sikit kat ruangan komen tu. Kalau tak ada orang letak, abang cutilah lagi seminggu, sebulan kot. Anyway, hari ni kita nak bercakap tentang satu produk yang saya paling banyak dapat request dalam video-video saya. Kat setiap video abang tentang skincare, mesti ada soalan tentang produk ni. Produk ni bagus tak bang? Produk ni okey ke tak bang? Sampai abang dah naik muak, baca komen-komen tu, okey? Dan produk yang abang maksudkan ialah, tadang! Cetaphil Gentle Skin Cleanser. Ha! Pada yang tak tahu, inilah pencuci muka yang sangat-sangat popular. Okey, pencuci muka ni dah berada sangat-sangat lama dekat pasaran. Dah hampir semua orang dengan datuk nenek diorang, dengan kucing dan kambing diorang pun kenal pasal pencuci muka ni. Tapi sebenarnya pencuci muka ni walaupun sangat popular, sangat controversial, okay? Dan abang juga dulu sebenarnya seorang pengguna Cetaphil juga, tapi abang dah lama berhenti. Dan kalau korang nak tahu apa sebabnya abang berhenti, dan korang nak tahu sama ada betul ke pencuci muka ni bagus untuk kulit muka korang ataupun menjanamkan kulit muka korang, kalau korang nak tahu semua benda tu, teruskan menonton. So Cetaphil, apa-apalah korang nak panggil nama dia kan. Kenapa brand ni sangat-sangat popular? Kalau korang pernah ada kulit bermasalah, masalah jerawat ke apa, masalah kulit sensitif, mesti korang pernah search kat Google ke, pernah tanya kawan-kawan ke, pernah pergi ke klinik dan pernah jumpa dermatologis ke, semua orang akan recommend korang untuk pakai Cetaphil Gentle Skin Cleanser ni. Kononnya sebab pencuci muka ni sangat-sangat gentle pada muka, sangat-sangat lembut pada muka, dia tak berbuih, dia tak merengsakan muka, dia tak akan buatkan masalah kulit muka korang tu bertambah teruk. Itu teori yang digembar-gemburkan oleh semua orang selama ni. Kalau korang pergi jumpa dermatologis pun, banyak dermatologis kat luar sana yang recommend orang yang ada masalah kulit berjerawat dan kulit sensitif untuk pakai produk ni. Basically, produk ni memang direkomen kepada orang-orang yang ada masalah kulit sensitif dan kulit berjerawat. Sebab kononnya dia sangat lembut dan sangat gentle pada muka. Sangat-sangat famous sehinggalah orang yang tak ada masalah kulit jerawat pun, orang yang tak ada masalah kulit sensitif pun beli dan pakai benda ni. Sebab dia sangat famous, sangat popular, sangat direkomen oleh ramai orang termasuk dermatologi sendiri. Sama juga macam abang, abang tak pernah ada masalah kulit berjerawat dan bukan kulit sensitif, tapi abang juga beli benda ni sebab dia terlalu famous. So abang tak fikir panjang. Dulu masa abang beli ni, abang tak fikir panjang, abang terus pergi Watson, abang terus ambil, tak check apa-apa, abang terus ambil dan beli pakai. So apa pengalaman abang bila pakai pencuci muka daripada Cetaphil ni? Masa pertama kali abang pakai, abang memang agak apa tu orang kata, bukan terkejut tapi macam wow, macam surprise. Formula untuk pencuci muka ni memang sangat lembut, okey, dia tak berbuih, dia tak ada bau, guna untuk cuci muka, rasa selesa je muka, tak ada rasa muka kejong, muka kering, muka tegang, muka ketat lepas cuci muka tu, tak ada perasaan macam tu. So first impression abang bila pakai benda ni memang okey, not bad, mungkin aku boleh teruskan pakai. Dan untuk pencuci muka yang sebagus macam ni, harga RM20 dikira agak murah juga. So abang macam okey, not bad. Tetapi lepas abang dah pakai lama sikit, abang perasan yang dalam jangka masa panjang, kulit muka abang jadi lebih kering daripada biasa dan kulit abang macam senang sikit breakout. Kulit muka abang ni sangat tebal loh. Macam korang tahu, kerja abang review produk skincare dan makeup, banyak sangat barang skincare dan makeup yang abang kena berganti-ganti tukar. Kadang-kadang setiap 2 minggu, setiap 3 minggu abang tukar produk baru, tukar produk baru. Selalunya tak ada masalah, abang jarang dapat masalah daripada buat benda-benda tu sebab kulit abang memang tebal, sado, sasa macam tu, okey. Tapi bila pakai Cetaphil ni, abang sedar yang kulit muka abang jadi sedikit sensitif, sikit senang naik masalah macam tu. Dan benda tu agak pelik, cleanser yang sangat gentle tapi kenapa dia buatkan kulit muka abang jadi macam tu? Abang tengok balik botol tu dan abang baru sedar yang masa abang beli produk ni kat Watson dulu, abang tak tengok ingredient dia. Abang terus sambar dekat rak tu dan terus pergi bayar. Waktu tu abang tak fikir panjang sebab recommended by dermatologist, okay? Apa yang mengejutkan abang bila abang tengok balik botol ni, abang sedar yang dalam produk ni ada SLS, iaitu sodium lauryl sulfate. Masa tu abang sedar betapa bodohnya diri abang. So korang kat luar sana, jangan tiru aksi sebegini, okay? Setiap kali beli barang, pastikan korang tengok ingredient dulu. Tak kisahlah betapa bagusnya barang tu, betapa recommendednya barang tu, tengok ingredient dulu, okay? So abang dah pernah cerita banyak kali dalam video-video abang tentang SLS ni, apa keburukan dia. Kulit sensitif ke, kulit kering ke, kulit normal ke, memang tak bagus, memang tak digalakkan untuk gunakan produk yang ada SLS, okay? SLS ni boleh dikatakan bahan yang agak toksik untuk kulit muka kita, okay? Tak kisahlah kau kulit berminyak ke, kulit kering ke, kulit berjerawat ke, bahan ni memang tak patut ada dalam produk penjaga kulit korang. Dan sebagai itu, abang terus berhenti pakai benda ni dan tak pakai lagi sampai sekarang. Tapi kalau korang tengok review-review online korang dengan pengalaman daripada ramai orang, okay, korang akan dapati yang ada orang kata dia pakai Cetaphil cleanser ni okay kat muka dia, tak ada masalah. Ada orang yang pakai, muka dia jadi bermasalah. So banyak sangat mix review kat luar sana. So hari ni abang just nak bagi info-info pada korang supaya korang boleh decide sendiri sama ada korang patut teruskan pakai ataupun korang patut berhenti, okay? Pertama-tama sekali, jom kita tengok ingredient dalam produk ni, okay? Dalam produk ni ada 8 saja ingredient, okay?
ingredient pertama dia ialah air. Ingredient kedua dan kelima dia ialah cetyl alcohol dan juga stearyl alcohol. Tujuan dua bahan ni diletakkan dalam produk ni ialah sebagai emollient ataupun sebagai conditioning agent. Dia macam buatkan formula produk ni jadi lebih likat macam tu. Kalau tak, produk ni mungkin cair je, bentuk macam air macam tu. Tapi dia nak jadikan likat sikit, senang nak sapu kat muka macam tu, dia tambahkan dua jenis alkohol ni, okay? Ingredient ketiga dia ialah propylene glycol. Tujuan dia ialah untuk melembapkan muka, okay? Dia sejenis humectant di mana dia akan tarik kelembapan daripada udara dan letakkan kelembapan tu pada muka kita. SLS ni ialah ejen pembersih, okay? Dia yang membersihkan muka kita. Dan dia yang buatkan formula satu pencuci muka tu jadi berbuih-buih. Makin berbuih-buih pencuci muka tu, makin banyak SLS dalam tu. Tapi apa yang tak bagus tentang SLS ialah dia boleh mengeringkan muka kita. Terutamanya untuk korang kat luar sana yang ada kulit berjerawat dan kulit berminyak. Pencuci muka macam ni memang hilang segala minyak dekat muka korang. Masalahnya ialah dia buang sekali minyak-minyak semula jadi yang patut ada kat muka korang, yang perlu ada kat muka korang untuk kekalkan kelembapan kat muka korang. Bila benda tu terjadi, muka korang akan jadi sangat kering. Dan bila muka korang sangat kering, kulit korang akan hasilkan lagi banyak minyak dan itu akan buatkan muka korang lagi berminyak dan lagi berminyak. Dan satu lagi masalah dia ialah SLS boleh rosakkan dinding permukaan kulit muka kita. Dalam jangka masa panjang, dia akan rosakkan dinding muka kita ni. Okay? Bila dinding muka dah rosak, banyak lagi masalah lain yang akan menjadi. Okay? Muka senang breakout, okay? Muka jadi lebih sensitif dan macam-macam lagi. Okay? Sebab itulah banyak kali cakap dalam video abang, kita patut elakkan produk-produk yang mengandungi SLS dalam dia. Dalam Cetaphil ni, SLS ialah bahan kelima dia. Dan kalau korang pernah pakai Cetaphil ni, korang tahu yang produk ni tak berbuih. Okay? Formula dia tak berbuih. Dia membersih muka kita macam tu je. Dia tak ada buih langsung, dia memang tak berbuih. Mungkin maksudnya kandungan SLS dalam produk ni tak begitu tinggi. Okay? Tapi tinggi ke tak, tapi dia masih ada dalam tu. Okay? Dan tiga lagi bahan terakhir dalam produk ni ialah paraben. Pada yang tak tahu, paraben ialah bahan pengawet. Itu ialah bahan yang sebabkan produk ni boleh tahan lama, boleh pakai lama. Kalau tak ada bahan pengawet, mungkin produk ni boleh pakai sebulan je. Bila letak bahan pengawet macam paraben dalam ni, dia boleh tahan lama. Mungkin dalam 3, 4, 5 bulan pun pakai pun masih tak rosak. Itu kegunaan paraben. Tapi ramai orang kat luar sana yang takut dengan paraben. Pernah ada kajian sebelum ni yang dibuat terhadap sakit kanser payudara di mana diorang jumpa kesan paraben dalam tisu pada pesakit-pesakit kanser payudara sebelum ni. Tapi belum lagi ada kajian yang buktikan yang kanser payudara tu disebabkan oleh paraben. Tapi yang disimpulkan daripada kajian-kajian tu hanyalah paraben boleh meresap masuk ke dalam badan kita daripada permukaan kulit kita. Itu saja. Tapi kajian tu tak buktikan dan tak simpulkan yang kanser payudara tu disebabkan oleh paraben. Tapi bila keluar je berita pasal tu, macam biasalah manusia semua kalut. Ui paraben, paraben, ui paraben sebabkan kanser. Ui alamak, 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 ini ada paraben, itu ada paraben. Habis aku kena kanser. So ramai orang sekarang takut bila dengar perkataan paraben, okay? Walaupun belum dibuktikan yang paraben tu betul-betul berbahaya. Tapi semua ni bergantung pada individu. Kalau korang betul-betul takut, then cari je produk kat luar sana yang tak ada paraben. Dah banyak je nama yang tak gunakan paraben, yang gunakan bahan pengawet lain dalam produk-produk diorang dah tak gunakan paraben. So itu dia 8 ingredient yang ada dalam pencuci muka ni. So apa yang kita dapat simpulkan daripada semua ni? Adakah bahan-bahan dalam pencuci muka ni sangat bagus untuk muka kita? Tidak. Tapi adakah bahan-bahan dalam pencuci muka ni tak bagus untuk muka kita? Mungkin ya dan mungkin tidak. Senang cerita, semua bahan-bahan dalam ni tak ada yang bagi kesan yang baik pada muka kita, okay? Untuk harga macam ni RM20, banyak lagi pencuci muka dekat Watson atau Guardian tu yang harga dalam RM15 yang ada bahan yang lebih baik untuk muka. Contohnya kalau korang ada masalah jerawat, mungkin korang boleh jumpa pencuci muka yang dalam dia tak ada SLS, tak ada paraben, tapi ada tea tree oil, okay? Yang berfungsi untuk rawat jerawat. Ada juga pencuci muka kat luar sana yang tak ada SLS, tak ada paraben, tak ada fragrance, tapi ada niacinamide dalam dia, ada vitamin C dalam dia yang bantu dalam masalah kulit muka kusam ataupun bantu hilangkan pigmentation, bantu hilangkan parut jerawat pada muka. Ada juga pencuci muka kat luar sana yang bawah RM20 yang mengandungi hyaluronic acid yang sangat bagus fungsinya untuk bagi kelembapan pada kulit muka kita. Banyak pencuci muka kat luar sana yang ada bagi kebaikan pada muka kita, tapi pencuci dari Cetaphil ni tak ada benda-benda macam tu, okay? Dia tak ada satu pembahan yang bagi kebaikan pada muka kita. Dan pada korang kat luar sana yang tak tahu, Cetaphil ni dimiliki oleh Nestle. Ya, Nestle yang buat Nestum, yang buat Milo tu. Diorang juga buat skincare, okay? Dan ini ialah salah satu jenama yang dimiliki oleh diorang. Tak, abang ada terdengar dan terbaca kat luar sana, ini cuma tanggapan, ini bukan fakta dan bukan abang yang cakap, ini apa yang abang baca online saja, okay? Nestle diorang juga pemilik pada dua jenama penjagaan muka yang dibuat khas untuk orang yang ada masalah jerawat, okay? Iaitu Proactive dan juga Epiduo. Kalau korang pernah ada masalah jerawat, korang mesti kenal dua brand ni, okay? Proactive dan juga Epiduo. Epiduo ni ialah macam spot treatment yang mana kita letak dekat bahagian muka yang ada jerawat saja, dan Proactive ni ialah satu range penjagaan muka yang ada toner, pencuci muka dan juga moisturizer macam tu. Dan produk daripada Proactive ni tak murah ya, macam pencuci muka dia saja pun dah RM100 macam tu. Dan ada dijual dekat farmasi-farmasi. So apa yang ramai orang kata kat internet ialah Nestle dia sengaja keluarkan satu jenama pencuci muka macam Cetaphil ni yang sangat murah, sangat mampu milik dan nampak macam sangat bagus.
bagus untuk muka kita, tapi dalam jangka masa panjang dia menyebabkan masalah muka, okey? Masalah muka jadi lagi sensitif dan masalah kulit muka jadi tambah berjerawat macam tu, okey? Dan lepas tu bila kulit muka korang jadi macam tu, mulalah korang nak pergi farmasi, jumpa dermatologi dan kemudian dan lepas tu diorang akan suruh korang pakai epiduo ataupun proaktif yang harganya jauh lagi mahal daripada Cetaphil. Itu yang dikatakan orang lah, abang tak cakap benda ni, okey? Tapi kalau nak difikirkan dari segi marketingnya lah, ada kemungkinan juga. Dan kalau betul lah, memang gempak lah Nestle ni sampai boleh buat benda macam tu sekali semua kan. Tapi betul ke tak tu abang tak tahu, itu terpulang pada korang nak terima benda tu macam mana. So apa kesimpulannya kat sini? Patutkah korang teruskan pakai Cetaphil atau lebih baik korang cari jenama lain? Satu rule utama, peraturan utama skincare penjagaan muka yang abang nak ingatkan pada korang ialah listen to your skin. Dengar, perhati dan buat keputusan ikut kulit muka korang sendiri, okey? Jangan dengan kata mak hang, jangan dengan kata reviewer, jangan dengan kata sales promoter dekat Watson, okey? Orang yang paling kenal kulit muka korang ialah diri korang sendiri. So katakan kalau korang pakai Cetaphil dah bertahun-tahun lamanya dan tak pernah ada masalah kat muka korang. Muka korang jarang ada masalah, cantik, berseri, glowing, but hang lepas pakai benda ni bertahun-tahun pun, then korang boleh teruskan. Mungkin dia sesuai dengan kulit muka korang. Tapi katakan kalau korang pakai benda ni dan korang nampak sedikit masalah kat muka korang, terutamanya pada korang kat luar sana yang ada masalah kulit berjerawat, abang nak bagi tahu sekali lagi, abang nak ingatkan sekali lagi, masalah kulit berjerawat ni tak kekal, okey? Masalah kulit jerawat ni boleh mati dan boleh dihentikan kalau korang amalkan rutin penjagaan muka yang betul. Jangan fikir yang sebab korang kulit berminyak dan korang ada masalah kulit berjerawat yang benda ni akan berterusan selama-lamanya sampai korang umur 30-40 macam tu. Tidak. Tak, okey? As soon as sebaik saja korang amalkan rutin penjagaan muka yang betul, yang khas bertujuan untuk rawat masalah kulit muka korang, jerawat korang tak akan timbul lagi. Mungkin sekali-sekala keluarlah sebiji dua, okey? Tapi masalah jerawat yang teruk kat muka korang tu boleh dihentikan. Sebab itulah kalau korang ada masalah macam tu, banyak jerawat yang selalu timbul kat muka korang dan korang pakai pencuci muka macam Cetaphil, lepas je korang cuci muka malam tu, oh, tak ada pun berjerawat, tak ada tambah jerawat kat muka aku, tak ada. Tapi 2 hari lepas tu muncul jerawat kat muka korang, ataupun minggu depan mungkin muncul jerawat kat muka korang. Tapi korang tak tahu kenapa, tak tahu disebabkan produk apa, tapi apa yang korang fikirkan ialah cumalah, oh, biasalah kulit muka aku memang senang nak jerawat, so redor je lah. Okey, kalau korang dah bertahun-tahun dah lama hadapi masalah macam tu dan korang pakai benda ni, abang sarankan korang untuk berhenti dan cari pencuci muka lain. Sebab kemungkinan besar masalah jerawat korang tu tak berhenti-henti sampai sekarang disebabkan bahan-bahan dalam produk ni. Dah banyak pencuci muka kat luar sana yang gentle, yang lembut pada muka, yang tak ada bahan-bahan yang merosakkan muka korang. Tak ada SLS, tak ada pewangi, tak ada alkohol. Banyak dah pencuci muka macam tu kat pasaran yang harga pun mampu milik. So korang tolong pergi cari pencuci muka macam tu dan stop pakai benda ni, okey? Okeylah, abang rasa tu sahaja untuk hari ni. Abang harap video hari ni membantu bagi sikit maklumat kepada korang kalau orang sana untuk buat pilihan. Dan abang harap lepas ni tak adalah lagi orang yang tanya pasal Cetaphil dalam video-video abang, okey? Kalau korang suka kat video ni, jangan lupa share video ni dengan korang yang lain. Jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.